Qui non tanto più. Ah, c'è già l'interno. Non ho idea. Buongiorno. Ini kan minggu saja teman. Ushiku pun
go pian. Fish lo yan. Fish lo. Maggie yo. Maggie yo yan. Ma fish lo. Bingo yo. Mama punci lo. Mama punci lo. Goyong pa'i. Goyong pa'i. Dia nak dah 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 kan? Jadi dah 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 kan? Mami boleh, boleh. Jadi dah dah. Goyang cuma kan? Goyang mah, pasti tak ke? Goyang mah. Hati ni ni ngam goyang mah. Kucing kucing goyang mah. Isi kucing goyang mah. Amunya je, amumanya. Kiniam kam amuma, datang kam amuma je. Mulam. Ini tu. Hai, hai. Keling kelinga, keling kelinga. Kerja macam mana? Kerja macam mana? Apa lagi kena? Kerja macam mana? Kuling kuling mana? Kuling kuling mana? Macam macam mana? Cikgu cikgu mana? Keling keling, kencing kencing. Okay. Udang. Wai kung wai fai, ang wai wang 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 wang. Pung lung pung tung.
Kulong ko to nga, natong puno nga. Kulong ko to nga tuloy ko siya. Wang cha cha say so kai hua huai wa po say pa. Isu jeru jeru esiru. Amai po pai ko se se wo ngamale ma. Jesu ni alob ngambora bala o ala ngamale ma kikulu o ala ngamale ma Jesu ni alob Nambura bala o ala nam elema kabdi ko kali kali na kachin tajma jakun Goro bere hem phanye hallelujah mu godudu
kesyokan. Wah, ampun. Kegagalan. Ari cek habis ini. Pagi. Oh, bawa beri. Thank you.
அறிவும் இருக்காச்சு. அது lo atur waktu sini Pak. Mama. Atur waktu untuk ke ura. Oke. Ini ngopo pas mam telurnya. Saya cerita. Gue gak bangun sih. Patron itu sentuh tak mau. Ah. Mario.